Assalamualaikum semua. Apa khabar Akram? Apa khabar Nurdin? Apa khabar Hazar? Apa khabar Aci? Apa khabar Jabran? Jack? Apa khabar Hazar? Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Hari ini saya nak kongsi beberapa idea dan benda yang kita boleh buat latihan kalau sesiapa nak belajar solo lead guitar. Ini sempena my new course Formula Lead Guitar Bergaya 2 yang baru lancar dan sekarang tengah dalam promo pelancaran sampai hari Khamis ni, 24 bulan Februari. Jadi siapa-siapa yang berminat dapatkan course tu, sekarang is a good time sebab tengah ada discount. Tapi sambil-sambil tu, kita pun kongsi-kongsilah tips juga. Bila saya dengar sekarang, you know apa saya dengar recently tau? Saya tengah dengar balik album. Sebenarnya saya tak pernah dengar sebelum ni. Saya dengar album Racer X tau, daripada Paul Gilbert. Ini masa Paul Gilbert umur 18-19 tahun. Waktu dia muda lagi, 19 tahun nanti waktu tu. 18-19 tahun lah, something like that. Dengar Racer X, sedap tu. Tapi dia make semua macam shred dan metal tahun 89 je tu, 89-88. So it's quite interesting. Saya tak, apa, masa saya start off saya dengar Nirvana, Grunge, saya tak dengar sangat macam Shredder sangat. Malmsteen saya ada dengar lah, tapi macam Paul Gilbert tu saya tahu, saya ada follow video dia, tapi saya tak banyak dengar dia punya album. So sekarang, semalam saya dengar apa yang Racer X punya first album. Lepas tu saya dengar Jason Becker sikit. Lepas tu saya baru dengar apa Bruce gitaris yang main dengan Paul Gilbert. Dia ada workshop, dia ada macam klinik lah dia buat dulu tahun 89 ke berapa, like early on lah. Dia orang semua muda-muda waktu tu. So apa khabar, waalaikumsalam Rajaburika. So saya tengok video-video tu. Jadi hari ni saya thought saya nak just kongsi sedikit sebanyak benda yang kita boleh buat latihan kalau kita nak practice solo. Dan kita mula dengan chord progression A minor ke E7, sebab saya rasa ni benda ni kalau kita dengar, kalau pop pun ada, kalau folk pun ada, kalau kita dengar macam rock pun ada. Jadi sebab progression ni berlaku dalam rock, pop, folk semua kan. R&B pun ada kan. Tapi R&B dia jadi A-7 lah. So saya thought ambil progression ni, kita buat satu contoh. Jadi jom kita masuk cerita ni. Sampai-sampai menonton tu, siapa-siapa yang tolong type lah daripada mana menonton. Saya pun teringin nak tahu juga daripada mana siapa menonton ni apa semua. So kita ambil A minor. Antara skill yang paling textbook lah, kira orang kena tahu, A minor pentatonic lah. Dan A minor pentatonic, A, C, D, E, G, A, A, C, D, E, G, A, fret 5, fret 8, fret 5, 7, 5, 7, 5, 7, 5, 8, 5, 8. Ni A minor pentatonic, A, C, D, E, G, 5 note, A, C, D, E, G, 5 note, lepas tu balik kepada A. Tu skill paling biasa. Kalau buat latihan tu, satu latihan yang kita boleh buat lah. Contohnya kita boleh buat, dia menurun skill tapi dia secara 3 note, sequence lah, sequence. Macam Paul Gilbert selalu suka sequence. Ni satu contohnya, C pull off kepada A, G, lepas tu A, G pull off ke E, so dia 3 note. Lepas tu pull off lagi, G ke E ke D, lepas tu E, D pull off ke C, dan kita terus patternnya sama. Semua boleh juga, dia jadi alternate picking kan. Dia lebih agresif lah kalau kita pick semua. Kalau palm muting boleh, tapi kadang-kadang saya suka buat yang pull off ni supaya kalau kita picking tak laju sangat pun kita boleh dapat sound yang lebih laju sebab kita pick kurang. Okay, tu dekat A minor. Satu lagi yang sedap A minor ni, kita boleh pakai mungkin A natural minor. Dia macam C major lah. A, B, C, D, E, F, G, A, A, B, C, D, E, F, G, A. So dia macam C major tapi mula daripada A.
5, 7, 8, 5, 7, 4, 5, 7, 5, 6, 8, 5, 7, 8. Kalau kita main kan A, B, C, D, E, F, G, A. A, B, C, D, E, F, G, A. Kalau nak macam Melayu-Melayu sikit kan, dia kadang-kadang kita dengar this kind of embellishment. Lagu rock pun banyak, lagu rock Melayu. Dia selalu ending on A. Ni kan, just like dia hammer on dengan pull off. Yang saya suka kalau macam apa lagu embellishment Melayu. Dan kadang-kadang kalau buat tu satu lagi. Satu lagi yang sedar dekat A minor ni, kalau kita buat dia punya sweep picking arpeggio A, C, E, A, C, E 12, 10, 9, 10, 8, 12. Ini pun sedap jugalah dari segi fingering dia. Dari segi sweep dia, down, sweep, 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 down, up, sorry, hammer on, down, pull off, up, up, up. A minor. Atau sini pun boleh. Tapi selalu kalau yang shredder dia suka sini lah. Paul Gilbert punya apa yang dia buat, dia ada buat satu pattern macam ni, down, up, up, up. Ada satu lagi pattern dia buat dalam video Intense Rock macam ni. Lupa pattern tapi sequence. Okay, itu semua antara yang A minor. Kadang-kadang blues. Okay, itu semua yang A minor punya style. Satu kalau E7 ni, kita pakai A harmonic minor. Dia macam tadi juga, tapi dia E, F, G sharp, A. Ni macam lagu lah, apa melodi lagu tu? So dia A, B, C, D, E, F, G sharp, A. A, B, C, D, E, F, G sharp, A. 5, 7, 8, 5, 7, 8, 6, 7, 4, 5, 7, 5, 6, 4, 5, 7, 8. Ni fingering macam dekat Musicians Institute dia buat fingering je ni. Lepas tu kalau nak buat bunyi rock kapak sikit kan, kita end dengan G sharp. Lepas tu satu cara nak buat dia menarik is kita buat sequence sempat ni. Thank you.
kalau kita buat daripada skill daripada sini lagi lagi best lah. Fingering sini best juga. So sini kan saya buat F F E D sorry F E D C B A turun bawah G sharp F E D C B A G sharp F E D C B A G sharp. Kalau buat 4 note bersedar. Tengok apa siapa tau Michelangelo Batio hari tu dia ada dia apa dia ada dia pakai fingering macam ni juga for one of the punya shred and stuff. Siapa cakap tu Cik Nizam terbaik, jealous tengok orang kanan main gitar macam gitaris kidal. Agak terbatas nak pegang chords, tak boleh main jazz kecuali terbalikkan string. Ada gitaris macam tengok macam Man Kidal, selalu orang cakap gitaris apa yang kidal ni terbatas, tapi saya tengok ada gitaris yang yang terer-terer main kidal tau. Main kidal terer. Siapa? Dulu Samad Left-Handed terer. Dia memang very bagus. Lepas tu yang macam Eric Gales. I think Eric Gales, dia blues player, very very good. Lepas tu siapa lagi? Eric Gales, Elizabeth Cotton main left-handed. Dia fingerstyle player, legendary fingerstyle player. I think terpulang dengan I think macam mana nak cakap lah. Kalau you cari contoh kan yang main kidal tu, ada yang terror-terror tau. Ada, okay, ada gitaris yang kidal, bukan saja kidal tau. Ada ada gitaris yang buta pun main terror, yang kidal pun main terror, yang tak cukup jari pun main terror. Ada seorang one of my favorite players kan. Forgot nama dia sekarang, tapi dia fingerstyle player. Dia satu tangan je. Dia bukan kidal tau. Dia satu tangan je. Dia tak ada tangan kanan pun. Dia main tangan kiri je. Dia boleh buat tapping je. Itu aja tangan. Sebab dia satu tangan. Dia memang ada satu tangan. Jadi saya tak tahu nak cakap kalau macam bukan saya cakap. Saya rasa kalau kalau you rasa nak you nak betul-betul belajar kan, tak kisah sama ada you kidal ke ataupun you main left-handed ke macam ni ke macam ni kan, kalau kalau kita nak sesuatu tu, insya-Allah kita boleh akan jumpa. Sebab ada gitaris yang memang dah main gitar macam tu, dia memang ada. Bukan saya reka-reka, memang ada yang terer-terer. Tapi kalau satu contoh saya cerita lah kan, kalau kita tengok piano kan, tak ada tak ada konsep pianist left-handed tau. Dia kalau piano kan, dia akan main piano macam tu juga, left-handed ke right-handed. Kalau kita kira kan actually, sebab saya right-handed, sepatutnya tangan kiri saya ni coordination dia patut lebih kurang lagi daripada my kanan. But actually to be honest, my left hand coordination ni, saya rasa coordination tangan saya ni saya dah develop, like dia agak kadang-kadang my left hand lebih terror daripada my right hand tau. Walaupun saya right handed kan, saya rasa saya punya picking tu yang hancur. Selalu problem saya is my right hand. Itu yang saya rasa agak problematic for my playing. So I recommend you check out ramai gitaris yang terror-terror yang left handed. Dan terpulang sama ada you nak apa, nak be inspired atau you nak give up. Itu. Memang lebih ramai yang right handed lah, tapi memang ada. Raja Boneka, Sejiwa Spring. Saya tak tahu lagu tu lah. Sorry. Joe Wings elok je bang. Joe Wings terror. Joe Branko, dia hebat. Muza main gitar sambil menyanyi. Muza best. Dia memang banyak repertoire dia, lagu dia. Muza bagus. Kamal suka melodic minor. Cool. Yeah, okay. So let's go balik to E7. Satu lagi apa dia nak bagi one more contoh untuk E7 ni. Is kita boleh ambil, kalau E7 kita boleh main diminished arpeggio lah. G sharp B D F, G sharp B D F, G sharp B D F. So G sharp B 4 7 betul 5 8
6, 9, 7, 2, 10. Ni 9, 7, 10, 13. So kalau E7 tu. Latihan kita boleh buat. Tiga not lah. Tiga naik-naik. Tiga not lah. Dan antara dua tu kan yang harmonic minor pada E7 tu. Dah kira macam-macam benda kita boleh buat untuk soloing. So kalau kita solo, itu antara contoh idea yang kita boleh gunakan. Ini lebih kepada macam rock and blues lah, macam rock and blues. Dan macam sebab saya tengah check out banyak gitaris metal, tapi saya main dengan gitar akustik lah. Al Pacino, salam cikgu, boleh explain sikit tak berkenaan diminished scale? Sure, tapi to be honest kan, diminished scale kan tak banyak orang pakai actual diminished scale bila solo tau. I can tell you macam let's say kalau G sharp diminished kan, selalunya orang main scale A harmonic minor. Kalau pakai actual diminished scale, whole half kan dia jadi. Scale dia is whole step, half step, whole step, half step, whole step, half step, whole step, half step. Kalau kita buat pada satu fingering kan dia jadi whole step, dua fret, satu fret, dua fret, satu fret, dua fret, satu fret, dua fret, satu fret. Itu scale diminish. Tapi scale ni sebenarnya bunyi dia out. Ganas sikit. Thank you.
your skill diminish? Whole step dengan half step. Muhammad Nur Othman, maksudnya E7 boleh diganti dengan G-sharp diminish. Kenapa G-sharp? Sebab E7 flat 9, E7 flat 9 dengan F natural tu sama macam G-sharp diminish 7 dengan bass E. Notes dia sama. E, G-sharp D, E, G-sharp D, D, F. G-sharp B, D, F tu adalah G-sharp diminish 7. Sama dengan G-sharp diminish 7 ni sama dengan D diminish 7, sama dengan D diminish 7, sama dengan F diminish 7. Notes dia sama. G-sharp B, D, F. Lepas tu bila inversion dia, B, D, F, G-sharp, D, F, G-sharp, D, F, G-sharp, D, D. So G-sharp diminish 7 ni sama dengan F diminish 7, sama dengan D diminish 7, sama dengan D diminish 7. Dan G-sharp diminish 7 ni sama dengan E7 flat 9. Sebab dia sama. Notes dia sama. Cuma beza dia G-sharp diminish 7, bass dia E. So kalau kita buat. Dia notes dia sama. Sebab tu dia boleh ganti. Dia panggil istilah dia enharmonic. Okay guys, so itu yang saya nak kongsi hari ni. I hope that makes sense. This is basically macam different ideas. Nampak tak? Kita cerita pasal dua chord, A minor dengan E7. Tapi banyak benda kita boleh. Belum cerita pasal masuk D minor, masuk chord-chord lain. Tapi ya, yang kadang-kadang kan kita terlalu macam mana cakap, kita kadang-kadang kita tamak, kita nak belajar macam-macam benda kan. Padahal kalau kita dalami satu chord pada satu masa tu, kita akan dapat lebih banyak manfaat. Sebab satu chord macam A minor tu banyak option. Macam saya cakap tadi, A minor pentatonic. Lepas tu yang A natural. E7, lepas tu G-sharp diminish. So kadang-kadang kalau kita ada 2-3 benda yang 2-3 benda pada setiap chord tu, idea yang kita ada. Dan yang penting tu kita actually mahirkan lah. Kita bukan setakat tahu teori dia. Saya dulu ada kawan dekat college kan. Kalau you main apa-apa kan, dia boleh cakap. Dia cakap, oh you main ni. Dia tahu, dia dengar je dia tahu apa benda tu tau. Tapi kalau dia main gitar kan, dia sangkut. Dia tak boleh main on gitar. Artinya dia, telinga dia tajam, teori dia bagus, tapi skill dia on instrument tu dia tak cukup practice. So yang paling payah ni pasal gitaris kan, kalau kita obsess pada theory tapi kita tak boleh main. Dan on the opposite end, kadang-kadang orang boleh main tapi dia tak tahu apa benda dia buat. Jadi bagi saya, semakin kita belajar tu semakin banyak ilmu, dan semakin banyak kita practice tu semakin ilmu tu menjadi sebahagian daripada kita. Jadi kalau kita boleh belajar, lepas tu kita apply benda tu, insyaAllah benda tu akan membantu kita. Dan kita tak takut lah, kita main apa-apa chord progression pun kita akan semakin yakin dan semakin seronok lah bila kita jamming. Janganlah waktu kita jamming tu baru kita nak practice. Kita waktu jamming tu kita have fun. Waktu kita kat rumah seorang-seorang ni, yang untuk kucing kita ke, you punya wife ke, dengar you practice benda yang sama, duduk diam-diam kan, you like apa, yang duduk kat rumah tu, you duduk seorang-seorang lah, macam saya duduk sini kan. Muhammad Nur Othman kena balance. Saya baru faham asas 7 diminish ni dalam semua benda baru setelah bertahun-tahun main. Ya, yeah, I mean, it's sebab kadang-kadang ada orang dia akan apa, macam dia belajar teori dulu kan. So dia faham teori dia. Tapi dia faham teori, dia tak mungkin dia tak cam bunyi dia. Ada orang cam bunyi tapi dia tak tahu main. Ada orang faham teori tapi dia tak tahu dengar. So bagi saya, benda ni adalah apa, dia ada skill berbeza. Satu is kita faham teori tak? Kita boleh dengar tak? Kita boleh baca note tak? Kita boleh main ke tak? In the end kan, boleh tak you buat benda tu on gitar? Itu yang akan masukkan masa paling banyak. You nak spend 7, 8, 10 jam, 20 jam, 3 bulan, 6 bulan, 5 tahun, 10 tahun practice benda tu sampai
bila kita main tu kita akan comfortable lah. Itu yang makan masa tu, the actual practice of playing. Sebab macam Paul Gilbert pun dia still solo, dia daripada dulu sampai sekarang dia macam-macam benda dia akan practice untuk nak mahirkan, sebab banyak benda nak practice, you know. And kadang-kadang benda tu makan masa yang amat panjang, banyak practice tu dapat come out into your playing. Anyways, tu yang saya nak cerita. Saya harap membantu. By the way guys, siapa-siapa yang on gitar, group main gitar akustik, by the way, saya ada posting satu video dekat group main gitar akustik pasal basic fingerstyle. Recently I've been doing some post dekat situ. So kalau siapa-siapa on that group, can check out the video yang saya post. Ada 4 video so far. And siapa-siapa yang berminat nak dapatkan my new course, Formula Lead Gitar Bergaya 2, saya dah letak link dekat the video description. Dia punya promo pelancaran is sampai hari Khamis ni, 24 Februari pukul 9 malam. Lepas tu harga dia balik kepada harga regular. So siapa nak belajar solo, nak belajar pasal macam mana approach saya improvise, pakai teknik chest apa semua tu, can check out the link and dapatkan sebelum the promo habis. Okay, thanks everyone. InsyaAllah kalau ada rezeki mungkin saya buat satu lagi live later pukul 3, I'm not sure yet. Kalau tidak, maybe hari Rabu lah kot. So, thanks kerana menonton. Make sure kalau dekat YouTube, make sure you subscribe. Thumbs up the video. Kalau you tengok lagi dekat Facebook, make sure like, share, tag kawan-kawan. Dan check out, ada beratus video saya dekat Facebook ni. So, you can also check the other videos dan mana-mana you dah pernah miss. Dah bertahun-tahun, macam-macam video ada. Terima kasih Encik Muhammad Nur Osman. Take care banyak. Take care diri baik. And jumpa you guys next time. Assalamualaikum. Bye.